Assalamualaikum. Hari ni kita nak spray cover enjin ya. Cover enjin mesti. Dia nak buat warna merah. Warna merah rainbow. Kita tengah proses buat undercoat lah, tukar color buat warna merah. Dan ni sekarang kita buat undercoat dulu, kejap lagi. Kita proses buat cat lah. Cat. Okay. Yang ni kita proses buat tembak clear lah bahagian atas dia untuk cat lagi tahan. Sekarang kita nak clear. Jadi ni dah pasang lagi clear. Nampak? Oh, berkilat tu. Dah clear. Alhamdulillah. Cover enjin yang orang hantar ni dah siap kita spray warna merah. Nampak dia punya kilat. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe. Dan ada barang nak cat boleh bagi kita dekat LAN Automotive Engineering Works.